Jika saya can, jika saya berada dalam position to do so, to do something for my country. This industry is growing very fast and it will bring us the technology along with it. Pada satu ketika dahulu, di jalan raya Malaysia, tidak wujud satu pun kereta yang benar-benar lahir dari tangan anak tempatan. Setiap enjin yang berputar, setiap steering yang dipulas, semuanya membawa nama luar seperti Jepun, Eropah dan Amerika. Malaysia ketika itu bergerak tetapi bukan dengan ciptaannya sendiri dan di situlah lahir satu soalan besar yang mengubah sejarah negara. Sampai bila kita hanya menjadi pengguna, bukan pencipta. Soalan itu tidak dilontarkan oleh jurutera, bukan juga oleh peniaga. Ia datang dari seorang pemimpin yang melihat kereta bukan sekadar alat pengangkutan tetapi simbol kemampuan sebuah bangsa. Dari soalan itulah lahir sebuah nama yang sehingga hari ini masih membelah pendapat rakyat Proton. Awal 1980-an, Malaysia sedang membina identiti industri. Getah dan kelapa sawit tidak lagi mencukupi. Negara memerlukan lonjakan, sesuatu yang memaksa teknologi masuk, memaksa anak tempatan belajar dan memaksa dunia memandang ke arah Malaysia dengan cara yang berbeza. Pada 7 Mei 1983, Perusahaan Otomobil Nasional atau Proton ditubuhkan. Ia bukan projek kecil, ia pertaruhan besar. Ramai skeptikal, ada yang menyindir, ada yang ragu-ragu. Membina kereta bukan perkara mudah. Ia memerlukan rantaian bekalan, kejuruteraan, piawaian keselamatan dan yang paling sukar, pengalaman. Namun keputusan telah dibuat. Malaysia tidak mahu menunggu sehingga cukup bersedia. Malaysia mahu belajar sambil membina. Here's how. The process begins right here at our ultra modern research and development facility, the birthplace of every new Proton car. This multi million ringgit facility is the only one of its kind in the region. Here, before we even begin to produce a new Proton model, countless hours are spent assessing and reassessing the basic requirements for styling, comfort, performance and economy. Untuk memastikan proton tidak bermula dari kosong, kerajaan memilih jalan pragmatik. Jepun ketika itu ialah kuasa otomotif dunia dan selari dengan dasar pandang ke timur, Mitsubishi Motors dipilih sebagai rakan strategik. Kerjasama ini bukan sekadar lesen. Ia melibatkan platform, enjin, latihan jurutera dan pemindahan teknologi Jurutera Malaysia dihantar, sistem kerja dipelajari, disiplin industri diterapkan. Hasilnya, muncul pada tahun 1985, Proton Saga. Berasaskan Mitsubishi Lancer Fiore, Saga bukan kereta sempurna, tetapi ia tepat pada masanya. Harga mampu milik, penyelenggaraan mudah dan cukup tahan untuk jalan Malaysia. Saga bukan sekadar kereta pertama Proton. Ia menjadi sebahagian daripada kehidupan harian rakyat, menjadi simbol bahawa Malaysia kini bergerak dengan ciptaannya sendiri. Masuk 1960-an, Proton bukan lagi pelajar baru. Dengan asas Mitsubishi yang kukuh, model demi model diperkenalkan. The body assembly section. 54 robotic arms swing into action to form tough, precision-welded body shells from the stamped panels. Proton Wira menjadi tulang belakang jualan. Satria dan Putra membawa imej muda dan sporty. Perdana pula menjadi simbol status dan kenderaan rasmi kerajaan. Pada era ini, Proton bukan sekadar popular, ia dominan. Proton mula mengeksport ke United Kingdom, Australia dan Timur Tengah. Bagi sebuah negara membangun, ini satu pencapaian besar. On the other hand, the Proton Persona is a perfect example of eastern all-in pricing. You get What you see. Inilah zaman Proton paling yakin. Mesin boleh diharap, kos terkawal dan sokongan rakyat sangat kuat. Proton membuat keputusan paling berani dan paling berisiko. Proton mahu berdikari sepenuhnya. Hubungan teknikal dengan Mitsubishi mula berkurang. Fokus beralih kepada pembangunan enjin sendiri dari sudut nasionalisme industri. Ini langkah yang membanggakan. Tetapi pasaran tidak menilai niat. Pasaran menilai pengalaman. Model seperti Wajah, Gen 2 dan Sevi tampil dengan rekaan berani. Tetapi isu mula timbul. Kualiti pemasangan, keselesaan, bunyi dan kebolehpercayaan dalam masa yang sama. Pro pula muncul sebagai pilihan lebih praktikal perlahan-lahan kepercayaan pengguna terhakis Ini bukan kejatuhan mendadak ini kejatuhan senyap Jualan menurun persepsi berubah dan Proton mula dipersoalkan So to the news Now if you go into a dealership these days and buy a new car you'll probably get something free thrown in like a sunroof or some alloy wheels or something like that But anyway it's all rubbish because Proton, who make the Gen 2, have come up with the best special offer ever. We need a special offer with a Gen 2. Yes. to there, there it is. is yes. It's brilliant. It's free dual control. Okay. How much is it? Well, it's uh, £8,795, which is reasonably cheap. The best thing about it is you can get one of those with a £1 deposit. We, should, so I think we, we should. should have one. Yeah. Of those. I want one. Yeah, I want one. Yeah. Five time Tarmac champion Eugene Donnelly got held up at the scene of both Damien Toner and Niall Maguire's mishaps, and his time suffered accordingly. He climbed from 19th to 9th overall after two stages in the Sligo Pallets backed Proton IRES OR 5. Straight flat press jump 180 past the wall. Flat two right opens 80. Tahun 2017, Proton membuat keputusan yang mengubah segalanya. Geli Geely, gergasi otomotif dari China, masuk sebagai rakan strategik. Ramai skeptikal, ada yang sinis, tetapi kali ini hasilnya nyata. Dengan akses kepada platform global, teknologi keselamatan moden dan standard pemasangan baru, Proton berubah wajah 70 dan X90 mengukuhkan semula imej Proton sebagai jenama moden. Buat pertama kali selepas sekian lama, Proton tidak lagi meminta simpati, ia kembali bersaing. Proton Prototaip 40 tahun. Belia pihak pentadbiran kerajaan Perpaduan sekarang, kita juga ucap terima kasih kepada mantan Perdana Menteri Tu Dr. Mahathir Mohamad yang punyai sumbangan dan peranan dalam bidang ini